Seramai 12 lelaki dihadapkan ke Mahkamah Seksyen Kajang Selangor atas pertuduhan menganggotai kumpulan jenayah terancang geng 360 Devon. Kesemua mereka masing-masing berusia lingkungan 25 hingga 45 tahun. Kesemua tertuduh menganggut faham selepas pertuduhan dibacakan secara berasingan terhadap mereka. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada kesemua tertuduh kerana mereka ditahan di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Kurungan Langkah-Langkah Khas 2012. Sebutan semula kes ditetapkan pada Jun ini.